walaupun mereka dah pun jaga rumah elok-elok, dah kunci apa semua kan. Tapi yang peliknya, orang minyak tu masih lagi berjaya meloloskan diri masuk ke dalam rumah mereka. Hai, Assalamualaikum and welcome to Pika Storyteller channel. Pika nak ucapkan terima kasih pada korang semua yang sudi untuk klik pada video kali ini, dan seperti biasa pada yang baru saja datang ke channel ni, jangan lupa untuk terus tekan butang subscribe di bawah dan juga follow Pika di Instagram Pika Storyteller. Jadi untuk video kali ini, Pika akan menceritakan tentang satu kejadian seram yang berkaitan dengan orang minyak. Sebelum-sebelum ni, dekat mana-mana video dalam Pika Storyteller channel, belum pernah lagi Pika menceritakan tentang orang minyak. So, tanpa kita buang masa, jom kita mulakan dengan kisah seram kali ini. Untuk pengetahuan korang, biasanya kalau kita bercakap tentang orang minyak, orang kata benda ni sebenarnya berkaitan dengan orang yang mengamalkan ilmu hitam. Jadinya biasanya orang minyak ni dia akan mencari mangsa-mangsa tertentu, biasanya kaum wanita lah. Tak kisahlah anak gadis ke, asalkan perempuan yang mana dia boleh jadikan perempuan tu sebagai mangsa dia. Untuk dia ni dapat capai tahap-tahap tertentu dalam ilmu hitam dia tu. Okey, dan dalam kejadian kali ini sebenarnya dikongsikan oleh Siti, bukan nama sebenar, yang mana kejadian ni berlaku dekat kawasan Kem Tentera Sarawak sekitar tahun 1990-an. Dan pada masa kejadian tu, Siti masih lagi kanak-kanak. Umur dia masa tu lebih kurang 8-9 tahun macam tu. Kata Siti, kuartus tempat dia menetap satu family ni memang kecoh dengan gangguan daripada orang minyak, dan hampir setiap malam akan ada sahaja mangsa baru dekat kawasan kuartus tu. Ada satu malam tu, sekitar jam 2 pagi, tiba-tiba mereka sekeluarga ni terkejut bila mendengar satu jeritan yang sangat kuat daripada salah seorang daripada jiran diorang. Lepas tu, bila mak ayah si Siti ni terbangun dengan orang menjerit kan, tengah malam, jadi Siti ni pun nak ikut juga. Ayah Siti mula-mula memang tak bagi pun Siti ni untuk ikut mereka kan, pergi tengok jiran tu. Tapi Siti ni tetap juga pergi mengikut mak dia dekat belakang. Lepas tu kan, bila mak ayah dengan Siti ni keluar daripada rumah diorang sebab nak tengok jiran tu kan, mereka tengok dekat rumah jiran mangsa tu memang dah ramai orang berkumpul. Mungkin juga sebab kejadian tu macam tiap-tiap malam kan, jadi orang dah macam get ready. Macam kalau dengar perempuan menjerit, ah mesti keluar pergi tengok rumah mana yang kena pula kali ni semua kan. Dan pada masa tu, mangsa pada malam tu adalah pasangan suami isteri yang baru berkahwin. Nama dia Shikin, dan masa tu husband dia tu tak ada dekat rumah. Jadi Shikin ni dia tidur sorang-sorang. Jadi bila orang dekat kawasan kuartus tu dengar jeritan daripada si Shikin ni, mereka pun pergi bergegas kan. Lepas tu mereka cubalah untuk ketuk pintu, untuk intai semualah, nak tengoklah dekat mana si Shikin ni kan, sebab dengar dia menjerit dalam keadaan ketakutan sangat. Tapi orang kampung ataupun orang kuartus tu tak boleh nak masuk. Jadi ada juga yang sampai ambil tukul semua ni, cuba untuk pecahkan pintu lah untuk menolong si Shikin ni. Sebab mereka masa tu memang dah yakin lah yang Shikin tu merupakan mangsa terbaru orang minyak tu. Tak lama lepas tu, alhamdulillah, orang kuartus tu semua berjaya keluarkan si Shikin ni daripada rumah dia tau. Lepas tu orang ni semua tanyalah Shikin, kenapa? Kenapa menjerit kan? Tapi masa tu disebabkan oleh ketakutan yang melampau, Shikin ni sampaikan badan dia menggigil tau. Lepas tu dia tak boleh nak bercakap apa pun. Sampailah tak lama lepas tu, bila dia dah agak tenang, barulah dia boleh buka mulut. Kata dia, dia terkejut sebab masa dia tengah tidur, dia dikejutkan oleh satu lembaga yang warna hitam. Lepas tu badan dia macam berkilat, macam dilumur oleh minyak. Dia kata makhluk tu, bentuk dia macam manusia, penuh dengan minyak. Mata dia merah, lepas tu gigi dia berkarat. Oh, memang serius ni, sangat hodoh lah kan. Dan bila dia terkejut tengok makhluk tu depan dia, masa tu lah si Shikin ni menjerit sepuas hati. Dan mungkin makhluk tu terkejut, makhluk tu pun berjaya meloloskan diri melalui celah-celah tingkap dekat atas. Tak tahulah macam mana dia berjaya meloloskan diri, tapi mungkin tu adalah salah satu daripada ilmu hitam yang diorang amalkan lah kot. Menurut Siti ni lagi, sebenarnya kejadian seram berlaku dekat Shikin tu tadi tak terhenti dekat situ sahaja tau. Sebab selepas daripada tu dan malam-malam seterusnya, ada lagi mangsa baru oleh orang minyak ni. Kata mangsa, biasanya sebelum orang minyak tu menjelma depan mereka kan, kebiasaannya mereka akan nampak macam kepulan asap warna hitam.
Macam masuk asap dekat dalam rumah, tiba-tiba pap menjelma jadi orang minyak. Mungkin tu antara ilmu dia orang jugalah kot kan, ilmu hitam yang diamalkan. Dan bila orang-orang dekat kawasan kuartus tu siasat, punya siasat kan, mereka yakin yang sebenarnya orang minyak dekat kawasan kuartus tu bukan seorang, tapi ada 3 orang. Dan mereka percaya juga yang sebenarnya orang-orang minyak tu tengah menguji mereka punya ilmu hitam. Jadi disebabkan oleh kes tu semakin lama semakin melarat kan, jadi penduduk dekat kawasan kuartus tu pun ambil keputusan untuk jaga kawasan tu, yang mana mereka bergilir-gilir jaga kuartus, meronda setiap malam lah. Dan akhirnya alhamdulillah orang minyak tu berjaya ditangkap. Menurut ayah Siti, ada satu malam ni sekitar jam 5 pagi, masa tu dia tengah duduk meronda dengan kawan-kawan dia kan, jiran-jiran semua ni tengah duduk meronda tu, sekali daripada jauh si ayah Siti ni dapat nampak ada seorang lelaki yang mencurigakan. Macam mana tak mencurigakan kalau dia nampak lelaki tu sebenarnya tak ada baju, tidak berpakaian, tengah munda-mandi daripada satu rumah ke satu rumah yang lain. Jadinya laki tu tadi mungkin diingat orang tak nampak dia lah kot, tapi sebenarnya ayah Siti boleh nampak dia. So masa tu ayah Siti pun pergi kepung lelaki yang tak berbaju tu semua tadi. Lepas tu kan benda laki tu, orang minyak tu tak boleh meloloskan diri, sebab kali ni orang berjaya kepung dia. Dan depan dia tu pula ada satu tembok yang sangat tinggi. Jadi bila dah tak dapat nak pergi meloloskan diri semua tu, so akhirnya dia pun ditangkap lah oleh penduduk kawasan kuartus tu. Lepas tu dia orang siasat punya siasat kan, akhirnya lelaki tu pun buka lah cerita. Dia kata sebenarnya bukan dia seorang sahaja orang minyak, sebab dia ada 2 lagi kawan yang turut mengamalkan ilmu hitam orang minyak tu, yang mana mereka sebenarnya tengah menguji mereka punya ilmu. Jadi bila mereka pun berjaya tangkap ketiga-tiga orang minyak tu, rupa-rupanya orang minyak tu semua, 3 orang tu bukan orang lain pun, tetapi orang yang turut bekerja dekat kawasan kamp tu juga. Selepas ditangkap, mereka bertiga ni pun dipaksalah untuk buang semua jenis ilmu hitam yang mereka amalkan tu. Lepas tu mereka bertiga ni pun bawa lah ayah Siti dan juga jiran-jiran yang lain ni pergi dekat kawasan mereka lakukan pemujaan tu lah. Dan lepas tu mereka jumpalah ada macam beras yang diikat dalam kain kuning dan semua kan. Dan benda-benda pemujaan mereka tu semua telah pun dilupuskan oleh seorang ustaz. Masa tu mereka bawa seorang ustaz lah untuk pergi tengok kan, untuk buang semua benda-benda tu. Dan akhirnya alhamdulillah lepas berjaya lupuskan ilmu hitam apa tu semua kan, mereka pun bertindak untuk buang ketiga-tiga orang minyak tu tadi daripada terus bekerja dekat situ. Maksudnya mereka ni dibuang kerja lah, sebab tadi kan mereka ni merupakan salah seorang daripada petugas yang bekerja dekat sana. Dan sekarang mereka terpaksa dibuang disebabkan oleh mereka ni mengamalkan ilmu hitam yang bawa satu masalah besar lah kepada penduduk-penduduk yang menetap dekat kuartus tu. Jadi siapa dekat sini orang Sarawak yang mana mungkin dia tahulah tentang kejadian ni, bolehlah kongsikan dengan kita orang semua tentang kisah sebenar kejadian ni. Boleh kongsikan dekat kita orang di komen di bawah. So apapun itu sahajalah video pick up untuk kali ini. Kita jumpa lagi in my next video. So see you soon. Bye.